السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل أقدت من لسان يفقه قولي La hawa, tak kuasa, ilah bila Allah Alaihi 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 yang kemudian daripada makan Bermula adab kemudian daripada makan itu Iaitu tujuh perkara Yang kita belajar hari itu adab makan Dan adab ketika makan Yang ni adab kemudian daripada makan Ada tujuh perkara Pertama bahawa sunat berhenti daripada makan itu Dahulu daripada kenyang pertama sunat berhenti makan sebelum kenyang. Pertama pun salah Hmm, hmm Kita lagi tak kenyang duk makan. Nah, ah, lagi tak kenyang makan. Adat yang pertama berhenti sebelum kenyang. Dan makan ketika lapar. Tak lapar jangan makan. Kita ni makan bukan lapar. Pesyen makan. Duk ngap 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 makan. Ingat kalau kita boleh pegang kaedah, ha? kaedah ni, yang Nabi sebut ni, selesai banyak bab lah. Tak cerita kata diet, tak diet, penjagaan makanan, apa dia semua ni, mudah je. Tak lapar jangan makan. Bila makan, sebelum kenyang berhenti. Nah, itu. sebut mudah lah, nak buat tu payah. Nah, itu. Yang kedua bahawa sunat tak tak kalah selesai daripada makan itu menjilati akan tangannya. Iaitu kemudian maka dis, menjilati akan tangannya itu. Kemudian disapu dengan sapu tangan. Kemudian dibasuh dengan air. Yang pertama, as. Yang keduanya selepas daripada makan, sunat menjilati jari. Lepas tu sapu dengan sapu tangan kemudian dibasuh dengan air. Yang ni kita terbalik sikit. Nah gitu. Kita, kita jilat tu ha, mungkin ada kot. Ha, lepas basuh tangan, ha, basuh tangan bau ha, sapu dengan kain. Kalau ikut sini dia kata ha, jilat makanan lepas pada tu sapu dengan sapu tangan lepas tu basuh dengan air. Yang ikut ni kuranglah guna air. Ha itu. air tu kurang guna. Membazir air tu tak orang panggil ha, tak berlaku. Ha kita lah ni dah tangan tu tu lagi mana tak habis. Ha itu. Dok tonyoh situlah. lah. itu. semua ada ada. Yang ketiga Sunat tak tak selesai daripada makan itu memungut akan pecah-pecahan roti daripada tempat makan pecah-pecahan roti daripada tempat makan dan memungut akan nasi yang jatuh daripada tempat makan. Bila selesai makan, tengok ada ada tumpah-tumpah roti-roti yang jatuh, nasi-nasi yang tumpah, kutip. Ya, ha? kutip. Itu sunat. Memungut pecah-pecah roti dan nasi-nasi yang tumpah di tempat makan. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Barang siapa memakan akan makan yang gugur daripada hidangan itu. Nisya hidup ia di dalam kawasan. Ha, di dalam kawasan rezekinya. Rezeki Kalau kita kutip makanan-makanan yang yang jatuh. Dan disembuh akan dia di dalam badannya dan anaknya. Disembuh akan dia daripada di dalam badannya. Yang ini penyakit-penyakit lega. Kalau kita kutip makanan-makanan yang jatuh. Tengoklah makanan tu macam mana. Kalau jenis benda basah, benda apa mungkin. Ha? Orang kita nampak macam kotak. Tapi kalau nasi jatuh. Dan tempat makan kita bersih. Kita hampak saprah apa semua. Putih. Itu penting tempat makan tu kena bersih. Ha? Ha, itu. Lebih-lebih lagi macam roti. Ha? Roti langsung. tak ada masalah dia benda kering. Ha, gitu. Kutip jangan ambil bertabu. Makanan gitu. itu. Itu adab. dia. Ya. Keempat sunat menyelat-nyelatkan giginya. Ha? Ke, kesenat keempat sunat menyelat nyelatkan akan giginya dengan suatu. Jangan biar gigi dia itu. Ha? Orang panggil lekat dengan makanan-makanan di gigi. Nah, ha? Pergi menyelat-nyelati dia dengan sesuatu. Sini dengan ha? macam kita ni pakai ha? pencukir gigi lah. Yang itu pun kena ada adab juga. Lebih-lebih lagi makan berjemaah, makan ramai ni. Ah ha, janganlah kita pinganga colek depan orang orang tak lalu tengok. Nah, ha? ha, tak lalu. Tutup mulut. Kalau ada makanan yang lekat di celah-celah gigi. Apabila keluar suatu makanan itu daripada giginya itu dengan sebab diselatinya, itu maka jangan ditelan. Makanan hak korek hak lekat di celah gigi itu, jangan telan. Buang. Nah, ha? itu adab dia. Nah, ha? abuan jangan ditelan. Nah. Melainkan kalau keluar ia dengan sebab dihimpunkan dengan lidahnya. Maka itu tiada mengapa ditelannya akan dia. Kecuali kalau dia ha, duduk korek dengan lidah. Dia duduk kaih-kaih dengan lidah, ha, itu tak apa. Tapi kalau kita congkir dengan pencongkir gigi, dengan lidi kah, contohnya, maka hak yang tu jangan telan. Buang. Nah, ha, itu, itu ada adab dia. Yang kelima sunat tak tak kala selesai daripada makan itu menyapukan akan bekas makanan. Yang di PA ha, yang pada pinggannya itu dengan telunjuknya. Kemudian maka dijilat akan telunjuknya. Ah, ha, makanan yang dalam pinggan tu Bila selesai sapu dengan telunjuk. Bagi bersih lepas tu jilat telunjuk. Jadi kalau kita tengok kita makan ni bersihlah dalam pinggan ni. Nah gitu. Bahkan kalau ada lagi, sapu-sapu-sapu dengan telunjuk, jelak dengan telunjuk. Itu adab dia. Kerana riwayat daripada setengah ulama, barang siapa menjilat akan bekas makanan yang di dalam pinggannya. Dan membasuh ia akan dia. Dan meminum ia akan airnya, kata ulama. Barang siapa menjilat akan makanan di pinggannya macam tadi, dia kait dengan jari dia, Lepas pada tu membasuh membasuh ia akan dia yakni ha, dia buah air dalam pinggan tu dan meminum ia akan airnya. Air yang dia tuang masuk dalam pinggan tadi tu dia minum. Niscaya adalah baginya seperti memerdekakan akan seorang sahaya. Dan memungut akan memungut akan limah iaitu yang jatuh-jatuh itu makanan isi kahwin bidadari di dalam syurga. Itu kata ulama. Nah, gitu. Nah, kalau tanya ni hadis ke? Hadis ni suhaif tak suhaif ke apa semua? Nah, itu serahlah lah pakar-pakar hadis. Nah, gitu. <tuh>. Kalau kita yang yang edisi baru tu, ada letak di bawah tu. Ada yang hadis dia tulis. Hadis ni suhaif. Hadis tak suhaif. Ada yang tulis lah aslan lahu. Hadis ni tak tahu mai daripada mana apa semua. Nah, ya, yang baru tu. Itu cerita dia. Oleh bagaimanapun, nah, ini disebut. Keenam hendaklah ia syukur akan Allah tak tak kala. Yang keenam hendaklah ia syukur akan Allah Taala dengan hatinya atas yang ia memberi makan akan dia. Makan tu ingat pada Allah. Rasa bersyukur boleh makan. Macam itulah bila kita minum air, kita bersyukur. Allah Ta'ala masih rasa pada kita ni air tawar, dia tawar. Air manis dia manis. Sedangkan dosa kita banyak. Dan dosa umat manusia yang berlaku, umat-umat ha? manusia yang duduk di muka bumi ini, ah ha? buat dosa banyak. Sepatutnya air dah tak tawar lagi dah. Yang tawar. Dah jadi pahit dah. Yang manis dah bertukar menjadi masin dah. Tapi pemurahnya Allah SWT, walaupun dosa manusia buat begitu banyak, Air Allah masih tawarkan. Yang kita minum rasa puah yang tawar. Yang manis, Allah masih manihkan. Bila minum, kita rasa sedap. Macam cerita batu Hajar Tul Aswad. Asalnya, Hajar Tul Abiyah. Batu itu putih. Bila dah lama dengan dosa-dosa manusia, batu putih tu bertukar menjadi hitam. Jadi dipanggil Hajar Tul Aswad, batu hitam dengan sebab dosa-dosa manusia. Kalau Allah Taala berubah sama rasa air dengan sebab dosa manusia, ha jenuh kita. Nah, tapi Allah Maha Pemurah, Maha Penyayang walaupun dosa manusia ni banyak, air yang tawa dia rasa tawa. Air yang manis dia rasa manis. Itu nikmat Allah. Kurnia Allah. Bila kita minum air tawa kita rasa puas. Minum air manis kita rasa sedap. Itu nikmat Allah yang Allah Taala anugerahkan sama juga kita boleh rasa. Lidah kita yang Allah Ta'ala buat. Nah, ha? dia boleh rasa. Ha? Bahkan kita terletak di lidah tu dia boleh rasa tak sesuatu. Dia boleh rasa pedah dalam satu masa. Dia boleh rasa masin. Dia boleh rasa lemak. Dia boleh rasa manis. Dia boleh, boleh rasa payau. Semua boleh rasa. Letak atas lidah je, dia boleh dia boleh asing-asing rasa. Macam telinga kita lah Allah Ta'ala bagi. Boleh dengar suara dekat suara jauh. Dan boleh beza-beza suara. Suara manusia ke suara binatang ke suara burung boleh beza-beza. Bukan beza. telinga yang Allah Taala bagi pada kita ni. Jangan tak ada makhluk atas dunia pandai buat pendengaran yang macam Allah Taala bagi. Telinga ni kalau pekak pekaklah. Tak ada orang boleh tukar buat lain. Seluruh anggota kita lah bukan telinga, termasuk kaki, tangan, mata, kepala semua sekali. Kalau tak kaki tu kena kerak, orang tak boleh buat dah macam kaki yang Allah Ta'ala bagi. Bukan kaki palsu. Kaki palsu macam kaki palsu lah. Nah, gitu. Tangan, bila tangan tu dah, ha, orang panggil dah terputus dah, ha, nak ganti tangan lain, tak boleh dah. Dan tak ada makhluk atas muka bumi ni boleh buat. Macam Allah Ta'ala bagi. Tu yang kita kena sembah Allah dengan jiwa hamba. Hati kena sentiasa ingat pada Allah. Kerana Allah kurniakan kepada kita benda yang sangat-sangat berharga tak ada siapa boleh buat dosa kata benda besar rambut surat tak boleh buat bulu kening selai tak boleh buat hak pada tubuh kita dan dalam itu ada nikmat yang tak ternilai macam pendengaran tadi lingo ni yang Allah Taala buat pencekapnya dia boleh beza sin dengan Ha? Shin dengan sin Dia boleh beza Orang sebut tu dia dengar Dia boleh beza Oh Nisa Sa Dia sebut Sin Padahal lebih kurang lari Sikit-sikit je Dia boleh beza Pada tengok orang yang mengajar tajwid ha? Orang mengajar tajwid Bila sebut je dia tahu Alat apa yang Allah tak letak di telinga ni Siapa boleh beza Bila dia sebut Zal dengan Zai Zal dengan Zai ha? Telinga tu boleh tapis Yang ni dia sebut Zai Yang ni sebut Zal nah dia boleh beza. Nah itu kalimah-kalimah yang sebut tu. Ha dia boleh tha, shin dengan sin. Nah. Ha? ha sin dengan shin. Nah, ha? dia boleh beza. Telinga ni hambat kat otak. Faham? Bila telinga dengar ni, ah ha, tak betul sebutan. Ni tak betul, ni tak betul. Ni tak betul. Ni tak betul. Mana ada alat yang Allah yang macam Allah Taala buat tu dia boleh beza-beza-beza-beza tapi. Senemat telinga. Tak ada? Nikmat telinga boleh ni ni. Begitu juga suara-suara di alam ini. Manusia, seluruh manusia suara dia tak sama, dia boleh dengar. Ni suara budak, ni suara orang tua. Telinga boleh bagi tahu. Ni suara dekat, ni suara jauh. nah ha? Ni suara kuat, ni suara slow. Boleh dengar? Ni suara orang ni, orang, orang ni apa semua. Apa ada? Gegendam telinga dalam ha? dalam gegendam telinga yang Allah Ta'ala anugerahkan. Wa fi'am fusikum afala yusirun. Pada diri kamu, kenapa kamu tidak lihat? Itu juga lidah kita. boleh kita jele, lidah-lidah. Lidah-lidah. Tak ada wire, tak ada bateri. Kecil je ya, orang panggil. Ha? Tapi lidah tu, berletak di atas lidah, boleh rasa. Letak dan-dan rasa. Ini kuasa yang Allah Ta'ala buat. Yang Allah Ta'ala kurniakan kepada makhluk. Nikmat lidah. Sehingga boleh rasa semua. Bila orang buat masakan tu, dah buat gulai. Dalam gulai tu, orang letak garam. Orang letak gula sikit. Dalam gulai, orang letak cabai. Rempah. Dalam rempah tu macam-macam ada. Nah, ha? Macam-macam lah rempah tu. Macam-macam campur-campur-campur masuk situ. Ha, letak lagi apa semua. Ah, ha? Santan masuk lagi. Buah cabai. Semua ada dalam tu. Bila rasa, semua dapat rasa. Lidah boleh tahu. Bahkan, ah ha, gitu. Lidah boleh bagi tahu ni santan tak cukup. Umuh. Bila dia makan ikan tu dia tahu. Ik, ni ikan fresh ni ikan lama. Ni ikan fresh ikan lama. Ha nah, itu. Kadang-kadang kita kagum dengan kereta-kereta canggih. Bila kita buka bonet dia tengok Allah. Oh, dia punya enjin dia padat. Padahal, padat, wayar pusing, kok nu pusing, kok ni apa semua itu gaje ni ado minat motor besar ni bila motor besar parking tentu semua pakai tepi cekok pinggang tengok ha rantai dia macam ni tayar dia macam ni enjin dia macam ni apa semua lampu dia macam ni apa semua ha muluk doh minit ha bunyi gitu hebat <tosok> hebat ha gitu ha bunyi ada minat ni apa semua besar canggih hebat lidah biasa je jelas tengok lidah ada apa Wire mana pusing kat mana enjin apa ada komputer apa ada ha? apa semua, tak ada tapi kamu kalau meletak atas lidah tu lidah boleh tapis semua kat situ ni rasa cabai, ni rasa garam ni rasa gula, ni rasa lemak ni rasa fresh, ni rasa tak fresh semua dia boleh hari-hari makan hari-hari makan, ni rasa panas ni rasa sejuk, ni rasa suam nah, <laughs> ha. lidah ya. Apa itu yang kata tu kita tengok benda-benda canggih baik kapal terbang ke baik komputer ke motor ke kereta ke apa semua kita geleng kepala. Lidah yang ada dalam mulut kita tak pernah geleng kepala. Telinga yang duduk dalam lubang telinga kita ni ha orang panggil alat pendengaran yang Allah letak dalam lubang telinga kita ni tak pernah pun kita rasa ni heran. Mata yang boleh melihat. Nah, ha? orang panggil ha itu kita lupa. Lupa nak bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tu dia kata bila boleh makan ingat nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Tu lidah. Bila sampai di perut-perut buat kerja. Ha? Mesin, orang panggil. Yang untuk tenaganya, hantar untuk tenaga yang ada khasiat, yang ada zat, yang ada apa, hantar untuk tubuh. Jadi isi, jadi ha, jadi tulang, jadi darah, jadi apa semua ni untuk tenaga semua hantar. Yang pas kotak-kotaknya buat. Buah. Asin pula air dengan tak air. Ha, minum kopi, hitam, legam pun semua pun. Tapi keluar asin. Nikmat Allah bagi. Itu yang Nabi sebut kan. Makan ketika lapar. Segala orang panggil organ-organ kita sedia untuk bekerja. Berhenti sebelum kenyang. Maknanya dia tak jam nak ur, nak ba kerja tu tak je. Kita lah ni hak hak tadi tak habis lagi masuk lagi hak baru. Tu yang masalah dia. Masuk hak baru pula sama banyak dengan hak tadi. Tu dia mari mengoh sakit, muak segala mak nenek ada. Nah tu. Ha, tu cerita bila sakit pula kerja ulang-alik hospital pula. Lagu tulgu ni pun semua. Tu kata kalau kita boleh pegang kaedah Nabi sebut tu, makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Selamat anggota yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Dia bekerja pun dengan elok. Mesin pun lagu tu tuan. Tuan tak habis lagi tekan masuk. Tak habis tekan masuk lagi. Hmm, pecah hinji tu. Lah. Hmm, pecah hinji tu. Begitu. Tu tuan, tuan kalau kita nak sakit. Yalah sakit. Tuan, tuan sekalian. Tapi kalau sebab kita, kita tak jaga. Nah, ha? Kita tak jaga. tu salah kita. Macam tak bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Benar ni, kalau Kereta pun kadang kita jaga dengan banyak hitam dan apa semua pun rosak. Boleh beli, tukar. Ada part. Pun kita jaga. Motor kita pun begitu. Nah, ha? kita jaga dia apa semua. Tapi kalau rosak tak apa, ada part jual. Eh. Ada jual di kedai, berlambak ada. Boleh tukar. Mesin-mesin apa kita pakai apa semua. Di air rumah kita ke? Mesin basuh rumah kita ke apa mesin? Kalau rosak tak apa, ada part boleh tukar. Tubuh yang ada dalam Ah, ha? anggota yang ada dalam tubuh kita ni kalau rosak mana ada sepepat ada lah orang jual kaki palsu tu tuan-tuan ada cadang nak pakai kaki, kaki apa? kaki palsu cemuh dah kaki, ni pakai 8, 50 tahun dah cadang nak tukar baru, ada cadang kan? <tuk tangan> ada cadang tak ada apa pun nak cadang hmm, pagi. Ha, gitu. bahkan kaki palsu ni boleh tinggal di luar nah ha, gitu boleh tinggal. Yang ni boleh bawa posmon. Itu cerita. Di hidup. Itu yang saya kata tu. Ha? Yukhrijul hayya minal maiz. Wa yukhrijul maiti minal hayy. Ayah Allah Ta'ala mengeluarkan benda yang hidup daripada yang mati. Dan Allah Ta'ala mengeluarkan benda yang mati daripada yang hidup. Kita hidup. Binatang hidup. Pokok-pokok hidup. Dan yang ada dalam tubuh kita pun hidup. Benda hidup ni manusia tak reti buat. Dia buat kapal terbang, mati. Dia buat motor, mati. Dia buat basikal, mati. Tak manusia buat ni. Walaupun dia buat tu guna juga, ah ha? orang panggil, ha? peratan dan bahan mentah yang Allah Ta'ala kurniakan, tu kadang-kadang manusia bangga lah. Dia buat rumah, mati. Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh buat hidup. Dia membesar. Pokok, tanam daripada biji yang mati dia hidup sampai besar sampai berbuah sampai berbunga bertelur ayam keluar telur daripada ha, telur yang mati ram dia nanti keluar ayam yang hidup dia membesar itik yang hidup burung yang hidup ni ya Allah subhanahu wa ta'ala binatang keluar daripada mani yang mati keluar binatang yang hidup manusia pun sama mana ada makhluk boleh buat hidup mati-hidup mati ni. Hanya Allah. Subhanahu wa ta'ala. Yang manusia buat canggih terana pun, dia sesuatu yang mati. Kalau hidup, senang lah. Macam kita kan tak? Pergi ke rumah orang tengok ayam sabung lah. Beli sepasang. Beli sepasang. Jantan sekok, betina sekok. Balik bagi makan, jaga elok-elok apa semua. Ha? Lama-lama betina tu telok sampai 12 biji. Dia ram-ram keluar anak 10 ekor. Mungkin rosak 10 ekor. Dalam 10 ekor tu ada jantan ada betina. Biar belah lagi apa semua, yang tu pula bertelak ram pun membiak lama-lama penuh kandang. Penuh kandang. Nah ha, gitu. Lembu begitu, pokok-pokok pun begitu. Kita teringin nak tanam pisang mah. Ambil pokok rumah orang. Belik korek tanam tepi rumah kita. Tanam tepi rumah kita. Le tanam tepi rumah kita nanti, ha? anak naik keliling je. Pokok hak besar tu pun naik keluar buah, anak keliling. Ubah pokok tu. Ubah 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 hak ada 20 pokok tu ubah. Hak 20 pokok nanti keluar lagi anak. Ubah ubah daripada sepokok boleh jadi satu ladang pisang yang luas. Nah. Kita beli mutu hak 30 tahun dulu. 30 tahun dulu zaman zaman tuan-tuan bujang dulu. Sampai sekarang motor Honda bulat tu dah ada. Besar pun dah. Beranak pun dah. Bertelak pun dah. Mengeram pun dah. Apa pun dah. Duduk sengat gitu je. Nah. Ah gitu. Kalau tuan-tuan beli lembu. 30 tahun dulu semelih apa pun dah. Kau duduk belah-belah dia apa semua tak tahu banyak mana dah. Haa? Kereta tuan-tuan zaman tuan-tuan kerja dulu lagi. Muda-muda kerja beli kereta sebiji. Dua biji lah apa semua. Ada dia membiak kereta ni. Lama-lama dia mengeram tak? Bertelok tak? Tidak tak apa, beli sepasang je kereta ni. Lepas tu guna benih tu. Siapa boleh buat? Siapa boleh buat? Motor sama, kereta sama, apa apa benda pun manusia tak boleh buat sampai kiamat. Tu yang Allah Ta'ala marah sangat mensyirikkan Allah. Sembah yang lain daripada Allah Ta'ala. Contohnya orang yang lain orang lain yang bagi pun ucap terima kasih pada orang lain. Tu gila. Tu syirik tu. Allah yang kurniakan segalanya, lepas tu pi sembah yang lain daripada Allah. Pi takut yang lain daripada Allah. Pi harap yang lain daripada Allah Taala. Pi ha? pi hormat yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu syirik Allah Taala tak ampun. Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan. Ini orang panggil hidup ni kerja Allah Subhanahu Wa Taala, mati ni kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Mati hidup, mati hidup, mati hidup. Itu nikmat. Macam saya kata tadi, pokok pisang ambil sepokok tak apa. Nanti dia membiak penuh. Tak payah banyak-banyak. Nah, tak payah. Mempanggil. Daripada sepokok tu boleh membiak sampai satu ladang. Kita beli mutu, beli kereta. Belilah 50 tahun, 60 tahun dulu. Duduk lagu tu. Keput lagi ada. Nah, gitu. Ada orang pergi rumah kita motor ni ku beli dulu kecil lah ni duk besar dah lah dok beri makan. Hih, makan. Nah gitu. Cuma motor ni betina cuma nak cari jantan dia lah kalau boleh. Boleh dia beranak 4 5 ni mah tak payah duk beli dah motor baru. Tak. Ha, ah manusia tak reti buat. Hmm. Tak ada pandai. Hang tebuklah canggih tak mana pun, ha negara hang hebat tak mana pun teknologi tinggi nama high tech ke apa ke tak boleh buat masuklah yang kita ni bila kita makan kita dapat rasa makanan rasa garam, rasa gula, rasa lemak, rasa manis, rasa payau, rasa panas, rasa suam, rasa sejuk, semua ni nikmat lidah yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Nah, ha? sebab tu bila boleh makan, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. hendaklah ia syukur akan Allah dengan hatinya atas yang ia memberi makan akan dia maka melihat ia dengan hatinya bahawa makanan itu nikmat Allah Ta'ala fikir dengan hati makanan itu nikmat Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita boleh makan dan segala yang kita makan tak ada makhluk di atas dunia yang pandai buat cari isa. hak kita makan tak ada makhluk di atas dunia yang pandai buat Tu yang masalahnya bila kita makan gulai batang pisang sedap kita tanya. Siapa buat? Siapa buat gulai yang sedap sungguh? Hmm. Bila kata makan mi kuah sedap, siapa buat mi kuah ni sedap pandai dia ni buat. Bila makan bihun sup sedap, oh mi bihun sup ni sedap sungguh. Nah ha, makan pulut. nah ha? Pulut derian ke? ah ha? pulut apa makan sedap? Eh, siapa buat pulut ni sedap? Kita puji orang buat. Dia bukan buat dah. Dia campur. Ha, dia campur. Nah ha, gitu. Ha, kalau dia buat apa? Ha, buat gulai macam kata tadi lah dia campur. Dia campur garam, dia campur gula, dia campur-campur campur jadi campur, campur, gulai. Dia kerja campur je yang tu dapat puji. Yang buat itu tak puji. Yang buat tu tak puji. Contohnya dia makan sup. Sup apa? Ayam. Siapa boleh menghidupkan ayam? Dalam sup tubuh apa lagi? Air. Siapa pandai buat air? Dalam sup buah apa lagi? Garam. Siapa pandai buat garam? Masin tu siapa pandai buat? Buah apa lagi? Ha, ah, cabai. Siapa pandai buat cabai? Ceri. Yang masalahnya kita puji orang buat tu. Orang yang tukang-tukang capur tu. Ha, ah, itu saja. Yang menjadikan bahan itu, tak puji. Ni tu macam makan puluk durian, Oh, mesti sedap dia buat puluk durian. Puluk siapa pandai buat? Beras puluk tu siapa pandai buat? Santan tu siapa pandai buat? Siapa pandai buat santan? Durian tu siapa pandai buat? Maknanya puji kita selapih. orang buat. Pandai dan puji tak bermerti pandai. Dia tu pandai. Ha, ulang tu. Nah, ha? yang Allah Taala jadikan segala-galanya pada kita. Yang tak ada siapa pandai buat. Bahkan dia chef cekap tak mana pun. Kalau Allah Ta'ala tak jadikan lengkuah. Allah tak jadikan halia. Allah Ta'ala jad, tak jadikan cabai. Allah tak, tak tak jadikan serai. Segala benda ni. Nak buat macam mana? Macam mana nak buat? Nah itu. Sebab tu. Jangan lupa pada Allah. Semua benda ni tuan-tuan. Untuk mengajar kita mengingati Allah. Dan tak patut kita lupa Allah. Kerana yang kita makan hari-hari yang makhluk lain tak hanya Allah. Sebab itu, la ilaha illallah. Tiada ada Tuhan yang sebenar-benar Tuhan, hanya Allah. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu, tauhid kita mengesahkan Allah. Nama tauhid mengesahkan Allah yang esah. Kita sembah Allah yang esah. Dan segala makhluk di atas muka bumi ini pun, hanya Allah sahaja yang buat. So pada perbuatan dan makhluk lain tak buat. Tuhan itulah yang kita sebut Allah. Yang kita sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah itu. Kesebut saja. Sedap. Sebut dengan sedap. Betapa besar dan agungnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah itu. Baik. Dan apabila dan, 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 ketujuhnya, ketujuh apabila ia makan yang halal, maka sunat dibaca kemudian daripada makan itu. Itu doa lah, itu kena hafal Segala puji bagi Allah Ta'ala dengan nikmatnya, itu sempurna segala amal yang soleh, amal soleh dan turun segala barakah. Tu, eh? Hey, Tuhan telah engkau beri akan kami makanan yang halal dan amalkan olehmu akan dia berbuat amal. Dan amalkan olehmu akan kami berbuat amal yang soleh. Maknanya bila kita boleh makan makanan yang halal, bersyukurlah dengan makanan-makanan yang halal. Biarlah makanan yang halal itu boleh membantu kita melakukan amal yang soleh. Sama ada tuan-tuan apa doa ni ke tuan-tuan ingat dalam hati dengan penuh sedar, tu baik. Yang penting kita makan dengan sedar. Macam sebutlah tuan-tuan, kita nak makan kita, Allahumma <Suluh> barik lana fi ma razaqtana wa qina Biasa kita baca yang itu. Tapi kalau kita baca, hati kita tak teringat juga dengan nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi tadi. Tak sedar juga benda yang kita makan ni, tak ada makhluk lain boleh buat, hanya Allah Ta'ala. Tak ada makhluk boleh buat, hanya Allah. Nah itu. Dan nikmat yang kita makan ni, Allah kurniakan kepada kita lidah yang boleh rasa. Sampai dalam perut boleh proses apa semua siap. Sedar kita makan dengan kita makan dengan jiwa seorang hamba, itu penting. Suap makan tu dengan jiwa seorang hamba. Mungkin mulut dia tak baca. Terang mana? Kadang-kadang kita nampak kaku tuan-tuan sekalian, kaku. Kadang nak makan, bismillahirrahmanirrahim. Ramai bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma barik lana, barik lana. Ni budak tadika boleh lah. Kita tu tua tak payah. Hmm, nompagi. Ha itu. Kalau orang baca kita aminkan aminkan pun hati kita tu kena sedar. Kena sedar. Sedar tu penting. Tu nama dia khusyuk. Macam kita semayang lah. Kita takbirat atau ikhram. Sedar kita takbir. Allahu Akbar. Ha, nah, sedar kata Allah Maha Besar. Faham betul, betul memang Allah lah yang Maha Besar. Sami Allahu liman hamidah. Nah kita sedar telah mendengar Allah siapa yang memuji dia. Sedar. Bukan buat sebut-sebut gitu saja. Sama je wirid lepas semayang. Pam, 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 wirid. Astaghfirullah azim, Allah azim, Allah azim. Tapi hati tak sedar pun dia minta ampun pada Allah. Tersebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhi wa yumitu ala kulli syai'in qadim. Dia tak sedar pun dia kata apa. Cuma dia sedar yang ni kena sepuluh kali. Padahal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dialah Esa. Dialah Tuhan yang esa. La syarikalah. Tidak ada syirik baginya. Lahul mulku baginya segala kuasa pemerintahan. Walau alhamdu baginya segala kepujian. Yuhyi dialah yang menghidupkan. Wa yumit dialah yang mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia atas tiap-tiap sesuatu maha berkuasa. Apa yang Allah nak buat, Allah boleh buat. Dia kata sekali dengan pernah sedar. Lebih baik dia kata seribu kali dalam keadaan mabuk tak sedar apa. Kadang-kadang kita dah jadi mangli lepas mayang itulah wirid kita. Dan tak ambil tahu pun apa maksud yang kita baca. Kita tahu, Tentu kena sedar. Nah, sama juga kita suat dengan sedar. Sedar apa? Ini nikmat Allah yang Allah Taala kurniakan. Kita minum air, kita boleh rasa tawar, kita boleh rasa ah, ha? kita boleh rasa lemak, kita boleh rasa manis, kita sedar. Ini nikmat Allah Taala. Sedar. Kita suap makanan, kita boleh kunyah, boleh makan, boleh mamuh, apa semua. Sedar ini nikmat Allah Ta'ala. Itu penting. Baru makin lama, makin dekat kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah itu. Ha, tapi kalau tak sedar, susahlah tentuan sekalian. Ha, itu. Kena sedar. Nah, itu. Baik. Dan apabila termakan makanan yang syubhah. Kalaulah kita makan makanan yang syubhah yang haram jangan makan. Memang kita tu haram dan insya-Allah kita hak mengaji mengaji ni tentuan sekalian tak makanlah makanan yang haram. Mungkin telajuk benda yang syubhah. Benda yang syubhah ni benda yang tak tentu halal tak tentu haram. Nak kata halal pun tak nak kata haram pun tak tu nama dia syubhah. Sepatutnya benda tu kena tinggal. Senang kita contoh. contoh kita lalu kita tengok buah pelam orang. Nah, ha? pokok pelam orang duk melayu buah. Kita ambil sebiji. Tuan dia tak minta lagi. Kita ambil sebiji. Ha? Kena pula pelam tu dah masak dah. Balik di rumah hiri-hiri. Manis pula tu. Makan habis sebiji. Buah pelam yang kita makan tu nama dia syubhah. Mungkin halal, mungkin haram. Sebab apa kita tak minta lagi kat tuan dia tu? Kalaulah tuan dia kata ambillah, tak apa. Halal. Kalau tu kata lah yang sebiji tu aku taruh cucu aku nak balik, ambil pasal apa? Haram. Hmm. Dia tak tentu. Tak ada, masa kita makan tu tak tentu. Kalau dia dia bagi, memang dia bagi, halal lah. Kalau dia tak bagi, haram. Tapi kalau ambil selalu, takkan halal belakang. Khusus kalau kok-kok lah, kalau main hari-hari ni, oh jenuh. You noh. Know. Ha, itu, itu, cerita dia. Sebab tu orang yang biasa ambil benda syubah ni, akan terjatuh juga satu dua dalam yang haram. Macam tadi lah, kalau dia ambil sekali. Mek sekali lepas tu dia minta. Mungkin lah halal. Dia halal kan? Tapi dekat nak habis pokok dah. Bo minta. Oh. Ha. <laughs> Panggil. Ha. Orang yang biasa makan benda cubah. Dia akan jatuh pada yang haram. Sebab tu elakkan yang cubah. Benda yang meragukan. Ya. Ha. Cari yang jelas-jelas. Tentu asyik. Yang jelas. Baik. Baik. Artinya segala puji bagi Allah atas tiap-tiap keluarkan hei hamba ku jangan engkau jadikan akan dia kuat bagi kami atas berbuat maksiat engkau kalau kita banyak sangat makan benda-benda yang syubhah lebih-lebih lagi yang haram dia tak boleh jadi ibadat dia nak arah ke jahat dia nak arah ke jahat kenapa benda haram ini benda disukai oleh syaitan bila kita masuk benda haram modal syaitan tu dah ada dalam tubuh kita makan-makan yang haram, minum-minum yang haram. Darah daging tumbuh daripada hasil yang haram. Jadi benda haram ni syaitan berkenan sangat. Nah, jadi bila duk makan-makan-makan benda haram ini, ha, dia setuju dengan syaitan. Dan segala benda syaitan kawal. Tu yang duk boleh ikut syaitan, duk ikut syaitan tu. Nah, sebab tu nak elakkan kita daripada banyak sangat terpengaruh dengan syaitan, jaga makanan. Jangan makan benda-benda yang subha. Benda yang meragukan. Cari benda-benda yang jelas. Bila mari zaman kita ni tuan-tuan sekalian makanan, banyak yang subha. Yang meragukan. Nah, ha? Banyak yang ada di hati duduk makan hari-hari ini, banyak benda yang subha, yang ragukan. Bolehlah makan. Tapi, macam ayam kadang-kadang ha, kita tengok lepas mulai lagu mana kita tak tahu. Nada. Daging-daging ha? kita makan. Ha? Tak tahu macam mana cerita. Nah itu. Baik. Dan saugianya ia membanyakkan mengucap istighfar serta duka cita kemudian daripada makan yang subah itu. Bila dia telajuk makan benda-benda subah. Orang panggil berbanyak-banyak istighfar dan kena rasa duka cita. Termakan. Benda-benda yang meragukan ini termakan. Nah itu. Dia kena rasa sedih dan berduka cita kerana dia makan benda-benda ni. Supaya padam air matanya. Dan dengan duka citanya itu panas api neraka. Kau boleh siapa teriak? Sebab telajak pi buat benda haram. Telajak pergi makan benda haram. Telajak pergi minum. Benda haram. Nah, kalau benda haram lah. Betul -betul pada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan benda syubhaha pun. Pasal apa aku makan benda ni? Benda tak tentu ikut kepala. Hala ke <coughs> Jangan makan benda tu. Kalau makan, timbul rasa sedih dalam hati dia. Kerana kalau sedih sampai meleleh air mata. Dan rasa, ah ha, duka cita dalam mata hati dia. ah ha, maka itulah memadam panas api neraka. <coughs> kerana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam kullul nabata min haram min haramin fannaru aulabi artinya bermula tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram itu maka api neraka itu terlebih ular dengannya dan makanan yang syubah itu terkadang membawa kepada haram siapa-siapa makan makanan yang haram api neraka itulah lebih layak dengannya daripada sumber pendapatan yang haram. Api neraka lah layak dengannya. Nah itu. Dan sunat kemudian daripada makan itu membaca kul huwallahu ahad. Lepas makan baca kul hu. Suratul ikhlas. Kul huwallahu ahad. Nah itu. Hingga akhir. Dan li'ila fi Quraisy hingga akhir. Ah ha, kalau rajin lagi baca yang ni. Lepas makan kul huwallahu ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lepas tu baca li ila fi Quraisy. Nah, dua surah ini. Yang ini ni tak ada masalah nak baca sebab ingat dah. Masalahnya kalau malas, tu masalah. Hmm. Nak kena hafal semua orang ingat suratul ikhlas. Orang ingat li ila fi Quraisy. Nah itu. Ada tuan-tuan, orang dia nak buat amal, dia tak tahu nak buat apa. Dia teringin nak buat. Tapi dia tak tahu lepas makan nak baca apa. Duk baca dah selalu ni. Hari ni boleh tambah lagi. Dia suruh baca suratul ikhlas. Lepas makan. Dan li'ila fi Nah itu. Dan demikian lagi. Apabila memakan ni ia akan makanan orang lain sama ada disilakannya. Ke rumahnya atau dihantarkannya ke rumah. Kita. Maka sunat mendoakan akan dia. Bila kita pergi makan makanan orang lain. Dia panggil kita pergi makan di rumah dia. Ataupun dia hantar makanan tu ke rumah kita. Doa lah sikit pada dia. Nah ini. Orang ni tentuan bagi apa pun. Dia bagi duit ke. Dia bagi barang pada kita ke. Nah, ha? dia bagi makanan pada kita ke apa semua. Kita, dia ikhlas tak mana pun. Dia tetap mengharap. Ada dia kata ni aku bagi ni ikhlas tak ada harap apa-apa dia harap juga katakan tentuan sekalian kita adalah nah orang panggil tanah derian contohnya derian buah derian ni buah bila berbuah derian nah orang panggil ya taklah banyak pokok macam pokok orang ada 3 4 pokok gitu saja nak makan tak larat nak jual tak padan isi elok mai <tuh> nah, itu dia duk kira nak bagi kat orang nak bagi orang ni bagi kat orang Nah itu. Aku tanya dia, pasal apa dia bagi kat kawan tu? Ikhlas. Ikhlas dia bagi. Dia harap tak? Kalau kita, kita harap tak? Mesti harap. Harap apa? Harap dia doa pada kita. Itu cerita dia. Setiap orang yang setiap orang yang memberi, dia tetap harap. Dia harap orang doa pada dia. Ku tidak, dia tak bagi. Bukan dia harap balahkan, harap dipuji, itu nama dia tak ikhlas. Itu nama dia tak ikhlas. Orang ikhlas pun dia tetap harap juga. Harap doa pada aku. Itu cerita dia. Doa. Sebab tu sungguh ulama kata bila orang bagi sesuatu pada kita, sunat kita doa pada dia. Bahkan ada ulama kata bila dia memberi sesuatu pada kita, wajib kita doa untuk dia kerana itu yang diharap. Sehingga ada ulama kata baik kita doa depan dia. Kurang-kurangnya jazakallahu khairan katsiran. Moga-moga Allah Ta'ala balah pada kamu kebaikan yang sebaik-baiknya. Moga-moga Allah Ta'ala balah pada kamu kebaikan yang sebanyak-banyaknya. Doa kat dia. Ha, gitu. Ini tak terima kasih dong keladi. Kalau ada, buat main lagi. Kalau otak, ha. Ha, tu pun tak doa. Ha? Ha, panggil kalau ada, main lagi. Kita semua. Doa. Kalau makanan tu makanan orang, doa. Yang baiknya, doa bagi dia tengok pun tak apa. Ya Allah panjanglah umur murahlah rezeki. Kadang kita kata ni bagi dirian kat aku, bagi cepedak, bagi nangkuk aku ni aku doa lah hang. Ha, murah rezeki hang, berkat, selesai lah masalah-masalah hang, sakit demam hang, apa semua. Ha, itu doa, doa depan dia tu. Aku tak reti hak Arab pun baca hak tu dah, sebut macam tadi dah. Moga Allah Taala berkatlah anak-anak cucu hang. Aduk bagi kat aku ni. Nah, itulah. Ha. Walaupun dia tak mengharap, dia tetap mengharap. Dia kata orang ikhlas ni kita bagi ni tak boleh harap apa-apa tak ikhlas. Ada yang harap ikhlas. Apa dia? Harap doa. Harap doa tuan-tuan sekalian. Nah, itu. Betul tuan-tuan sekalian. Eh kalau saya pun tuan-tuan saya bagi kat orang saya harap. Harap doa. Dan tuan, -tuan sekalian, harap doa. Nah, itu. Semua orang mengharap. Dan tuan, -tuan sekalian, mengharap. Macam anak-anak kita tuan-tuan, yang kita dok bela anak kita ni kita harap apa? Harap apa kat anak-anak kita? Aku sarap nak harap balas kita dia kalau kita sakit nanti dia jaga kita, dia bela kita, air tak cukup. Tuan-tuan sekalian. Dekat tu make insurance mahal lagi tu. Tuan-tuan, make insurance mahal sikit bila kita sakit, dia penjaga lah dia hospital. Tuan-tuan sekalian. Ha? Ha itu. Itu tak ada. Itu dia harap apa? Harap apa kat anak-anak kita betul, kita pun tak harap dia pun bagi macam kita, kita, kita bagi kat dia kita bagi pos sekolah, tak tahulah duit ni kalau nak kira habis banyak mana apa semua dah. Kita tetap harap pada anak kita. Harap apa? Doa. Kita harap anak-anak kita doa kita. Lah apa kita harap? Nah, ha? Pak mati lagi-lagi lah kita harap. Nah, ha? Sama juga tuk-tuk guru. Duk ulah mengajak sana sini, sana sini apa semua. Dia harap anak murid doa untuk dia. Tentu doa ke doa. Nah, <tuh. tuh>. okay. Dia harap. Tuh, saya pun harap sangat tuan-tuan doakan untuk saya ha? sihat saya mungkin rezeki murah sikit senang sikit apa semua mungkin berkat daripada doa anak-anak murid mungkin tak doa lah, tak doa tu kira tak patut lah <coughs> tak patut sebab orang dia bagi sesuatu dia harap dia pergi mengajak balik, mengajak balik, mengajak balik sampai puluh-puluh tahun nah ha? puluh-puluh tahun tok tok pondok buka pondok tuan-tuan sekalian puluh puluh tahun duduk mengajar pondok tak pergi ke mana kia dunia ni dunia dia di pondok je apa semua dia buat ikhlas lillahi ta'ala tak harap apa. Betul dia tak harap apa. Tapi dia harap supaya nak murid dia doa kat dia. Kalaulah tentuan orang bagi ilmu kat kita, kita tak doa. <coughs> orang bagi makanan kat kita, kita tak doa. Orang bagi buah-buahan kat kita, kita tak doa. Orang tolong kita, kita tak doa. Kita tak patut. Ataupun bahasa kita sebut ni, kejam. Nada. Ah, ha, kejam ni. Nampak lembut tapi kejam. Tentuan sekalian. Doa tuan, -tuan sekalian. Doa. Nak panggil. Ha. Sebab orang memberi pada kita dia harap doa. Tu cerita dia. Dia harap doa. Orang akan kaya. Sebab tu zakat khasnya zakat. Orang bagi pada kita kita harap kita doa. Kita harap doa. Saya dah sebut dah kat kaki tangan saya. Kadang depa terima timo zakat tulis-tulis kat merasa orang bagi apa semua. Bagi resit. Terima kasih cik nak. Dia kata tak cukup. Hampa kata lagu tu tak cukup. Apa semua. Terima kasih Cik No. Tak cukup. macam gitu. Kita kata hampa kena baca doa kat mereka. Sebab mereka boleh cari kita. Nak bagi zakat pada kita. Ha? Dia kita ni boleh tumpah doa pada kita. Nah itu. Tumpah doa pada kita. Ha, tu pakat doa apa? Ha, doa pop Apa? Apa? hapai doa, popay, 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 popay. Semua. Ha, kena ya, doa? Sebab orang mari jauh nak bagi duit pada kita. Dia nak bagi wakaf. Nak bagi derma. Nak bagi infat. bagi apa semua. Dia pun bukan harap apa apa dia parak satu je, doa. Dan memang pun tuan-tuan, kalau kita rajin menderma, rajin bagi ni apa semua, insyaAllah, anak-anak kita jadi elok. Sebab orang tolong doa kat kita. Dan tuan-tuan orang tolong doa kat kita. Itu kadang-kadang, kita -kadang, tengok orang kedekut ni tuan-tuan. Kalau kedekut sangat ni, payah. Ada. Kadang kita duduk kira anak kita nak tarbiah, nak latih, guna-latih, guna kita guna Kita tak mampu tuan-tuan, dunia sekarang ni macam-macam kita bagi, boleh bagi ilmu boleh hajar dia boleh hantar pergi sekolah, bayar yuran sekolah apa semua, hak selebihnya kita tak mampu ikut kulu pilih bahkan dunia sekarang macam-macam ada anak kita duduk di asrama kadang kadang besar-besar tu apa semua, Allah macam-macam ada dia boleh buat macam-macam kita bukan larat nak pergi mengendak mereka hari-hari, mampu eh? nak bekerja macam satu, kita berdoa pada Allah Ta'ala yang kedua, kalau ada lah rezeki lebih yang Allah Taala kurniakan kepada kita infak. Tolong-tolong orang. Kalau orang susah bagi. Kalau masjid perlu okey kita bagi. Surau bagi, madrasah mana okey bagi. Tu simpan pasal apa? Yang itulah Allah Taala lindungi kita dan lindungi keluarga kita. Kalau hak tak ada duit ni, tenaga. Minta tolong bila-bila pun boleh tak ada masalah. Aku nak bagi duit duit tak ada tapi yang minta tolong tak ada masalah. Malam pun tak apa, apa semua orang ni tentuan sekilan orang yang Allah Taala tolong. Kenapa? Orang kenang dia, orang doa pada dia. Itu cerita. Ada orang tentuan kita sendiri pun. Ada orang tu mati. Sampai kelak kita ingat walaupun mati 10 tahun, 15 tahun kita dah ingat je. Ada orang mati, kita lupa. Bukan kita buat lupa terlupa. Lupa. Kita harap tentuan kita ni bila kita mati, walaupun kita mati tapi kita ni masih hidup dalam hati orang. Kita ni masih hidup dalam hati orang. Macam duk ada lagi. Dan orang pula rasa kehilangan kita. Dan orang selalu tadah tangan doa untuk kita. Sebab tu hidup ni tak boleh penting diri. Tentu eh. Dia boleh makan sedap, dia boleh duduk rumah besar, dia boleh pakai yang yang mahal, dia boleh bawa kenderaan elok. Dia tak mau ambil campur gaul dengan orang dah. Senang aku duduk pun semua. Hang mati pun, hang, hang hidup, hang, hang hidup, hang mati pun, tak ada rasa apa kan? Hang ada pun orang tak boleh tumpang manfaat apa. Hang mati pun orang tak rasa rugi apa. Jadi hal ni tak duduklah hati orang. Bila tak duduklah hati orang di bila di kumpul-kumpul tadahkan tangan berdoa macam-macam permintaan dia, kita tak termasuk dalam doa dia. Sebab apa? Sebab apa? Tentuan sekalian. Itu ceritanya. Kau boleh biarlah orang ingat pada kita lepas pada mati. Nah, ingat lepas pada mati, orang tolong tadah tangan kita supaya orang doakan untuk kita. Sebab tu kita tak berkira nak tolong orang Baru kita tak kira nak bantu orang Kenapa? Orang doa untuk kita Doa ni mahal tentu Kalau ramai orang doa kat kita Lagi baik Nah, ha? Lagi baik Tu Nabi sebut doa yang paling mustajab Doa daripada kawan Kepada kawan di saat Kawan dia tu tak tahu dia doakan untuk dia Doa tu sangat mustajab Tengah malam dia bangun Dia tada tangan dia doa untuk kita Ya Allah tu cukup mahal. Cukup mahal. Orang ni tuan-tuan, bila kita tolong dia, kita bantu dia, dia tak mampu nak balas. Tak mampu nak balas. Mungkin dia susah. Dia dia susah segi wang ringgit. Dia susah segi harta benda. Dia ada ilmu. Dia buat ibadat. Dia bangun tengah malam, dia sebut nama kita. Dia doakan untuk kita. Itu tuan-tuan. Ha, sebab itu, bila orang bagi sesuatu pada kita, jangan lupa doa untuk dia. Sama ada doa di depan ataupun di di belakang. Sebab itu hak paling besar sekali, kita sentiasa doa pada ibu bapak. Kerana ibu bapaklah lah banyak memberi pada kita. Nah, ha? Ibu bapaklah lah banyak memberi pada kita. Yang tak ada tanding. Tak ada tanding. Cukup Nah, ha? ha, Kita panggil banyak pengorbanan. Tak terbalas, kita balas dengan doa guru-guru alim ulama. Nah itu. Kita kena jadi mukmin yang baik. Itu sifat-sifat mukmin yang baik tu. Mukmin yang baik apabila orang bagi sesuatu pada dia, doa untuk dia. Itu cerita dia. Baik. Tu makna dia hey, Tuhanku banyak kandak olehmu akan kebajikan dan beri olehmu barakah baginya pada orang yang engkau beri rezeki akan dia. Dan mudahkan olehmu baginya bahawa berbuat baik ia akan kebajikan yang terlebih baik daripadanya. Dan pada dan mu olehmu akan dia dengan barang yang engkau beri akan dia. Dan dijadikan olehmu akan kami. Dan akan dia daripada orang yang mengucap syukur akan dikau. Ha? Itu doa. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita nak buat makan, tuan-tuan sekalian nak bagi orang makan, buat bagi elok-elok. Kalau kita panggil orang ni, bagi orang makan puas. Nya gaduh nak panggil orang ramai. Kadang-kadang tuan-tuan, kita pergi ke rumah, orang orang ada duit. Tak ada orang ada duit, tapi bagi makan pun lebih kurang je. Tuan-tuan sekalian, tak payah kita bagi makan dia elok-elok orang makan. Ni ada. Sekadar mana kita mampu, yang penting kita buat elok-elok tu saya kata, kalau kita nak jamu setalam dua di rumah kita pun buat bufet. Kalau tak apa me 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 itu. Lah, tuan-tuan sekalian, yang ni tak payahlah. Susun-susun kat dia letak jamu makan. Hidang, hidang kat dia. Buat bufet ni, pikir-pikir dok, ni tentuan sekalian Kalau terlampau ramai, tu pun orang-orang kampung ni pun banyak tak setuju Lagi dia hidang dia hidang <tuh> Tapi kalau orang mari lima orang, tujuh, lapan orang Kita jemput ramai orang -orang ke rumah kita nah ha? hidang kat dia Biar Bagi -bagi orang baik-baik Kenapa? Orang ni bila dia makan rumah kita <tuh> Dia rasa puas Orang panggil ha? <tuh> Dia kan, akan doakan untuk kita doa untuk kita <tuh> Sebab tu orang bila dia nak buat jamuan, dia pergi cari ikan fresh-fresh. Tengah tu. Padahal dia makan di rumah dia pun lalu tak makan ikan fresh-fresh. Pakai ada je pergi cari ikan fresh-fresh. Bahkan nasi selalu bila duk masak nasi rumah dia, nasi biasa aja. Tak bila dia buat nuri nak jamu orang makan, pergi cari berah wangi. Tanggup susah. Susah apa semua. Buat yang terbaik lebih daripada apa yang dia makan hari-hari. Ni nak jamu orang. Buat lagi baik. Orang doakan akan untuk kita. Dan tuan sekalian, orang doakan untuk kita. Doa kita. Naik. Baik. Doa ni tuan, -tuan tak ada nilai dengan wang ringgit. Nah itu. Sebab tu buatlah Ketika kita hidup di dunia ni sesuatu yang orang banyak doakan untuk kita. Nah, itu. Baik. Baik. <tuh> Dan demikian lagi apabila berbuka puasa pada seseorang maka sunat membaca doa ha, maka sunat ha, mendoakan baginya telah berbuka kamu dengan puasa telah berbuka kamu orang yang puasa dan telah memakan akan makanan kamu oleh orang yang ha, abrar, yakni orang yang berbuat kebajikan dan mengucap selawat, mengucap selawat atas kamu oleh maklikat, yakni memohon maklikat akan ampun bagi kamu kepada Allah Ta'ala dia kata yang paling baik sekali Buat jamuan orang yang berbuka puasa Buat jamuan untuk orang berbuka puasa Itu paling baik sekali Biarlah kalau boleh dia makan makanan kita Yang tu saya selalu hurai dah Ha gitu Ada orang tentu yang dia suka begitu Dia suka buat-buat-buat makan Ini Ada Dia suka buat makan Ajak orang makan ke rumah, di rumah dia Nah itu Baik Tentu, -tentu sekali Pertama bila orang makan rumah kita ni Orang masuklah rumah kita Tetamu ni bila dia masuk rumah kita Ah. Ha, tetamu masuklah rumah kita, buat masuk rahmat sama. Bila dia keluar, dia keluar segala, ha, segala benda-benda yang tak baik, keluar sekali. Itu. Nah, sebab tu, kalau kita nak tetamu kita masuk dalam rumah kita, nak, nak rahmat banyak masuk dalam rumah kita, kita kena banyak tetamu. Sebab tu suasana ni, tuan-tuan sekalian, tetamu korang pergi ke rumah. Kerana mungkin faktor rumah dan sebagainya. Sebab tu lama sebut. Sebab tu kita dilarang belah anjing larang pula anjing. Kenapa? Bila anjing ada depan rumah. bila anjing ada depan rumah, tetamu nak pergi. Orang panggil tak suka pergi. Sebab pasal padanya duduk salak, uh, uh, Jadi, tetamu tak bani pergi ke rumah dia. Jadi, rahmat kurang. Rahmat kurang. Ha. sebab tu biar orang boleh mai ke rumah kita. Orang suka masuk rumah kita. Ada orang dulu main jumpa saya. Dia kata, kami berperasan duduk semak lelaki bini Ustaz sejak duduk rumah ni. Perasaan apa? Eh, sepanjang kami duduk rumah ni, dia kata, tetamu boleh kira Berapa kali je main. Tetamu tak main. Tu yang kami rasa macam kurang berkat. Oh, dia terfikir aku tu. Maknanya duduk perhati tengok, orang tak main rumah dia. Tetamu tak main. Macam ha, Dia sedar. Dia rasa rumah dia kurang berkat sebab tetamu kurang main. Ini dia. Macam ha, tu. Ada orang tuan tak suka pergi rumah dia. Tak suka. Batu kalau kunuri kenara, tentu ambak ada di rumah kita, buat masjid siapa? Kadang semua kunuri buat lah masjid. Senang dia kata. Tak kotak, Longkang-longkang ambil longkang masjid kotak, longkar mahku <tuh> tak kotak. Hmm, hmm gitu cerita. Buat di rumah kita. Ya, lah buat makan di mana pun tak apa. Dan tuan sekalian. Tapi kalau buat rumah kita lagi baik. Biar tetamu masuklah rumah kita. <tuh> Dan apabila selesai daripada meminum air Apabila selesai daripada meminum air susu Maka sunat dibaca Hei Tuhan ku beri olehmu berkat bagi kami Barang yang engkau beri Rezeki akan kami Dan tambah olehmu akan kami daripadanya Yang ni pun kita tak larat cakap dah tuan, tuan, Minuman yang terbaik ialah susu Minuman yang Nabi SAW suka Susu Bahkan malam Isra' wal Mi'raj dibawa bijana, ha? Nabi pilih bijana susu, Nabi minum. Dan hari ini pun, hak paling baik sekali, ha? Doktor doktor dok sebut kena minum susu. Dah kita tak suka. Hmm. Hak Nabi kita suka, kita tak suka. Susu kambing nak nama susu kita, orang kita tak suka. Nah, ha? tak suka. Eh jarang noh, kata Pergi kedai minta susu. Tetari Nescafe Ha? Apa lagi? Ha? Kita duduk minum. Kopi, oh, apa semua. Susu jarang. Ini ada? Jarang. Nah. Baik. Sebab itu, disuruh minum susu. Dan ada doa pula bila kita minum. Dan apabila makan atau minum yang lain daripada air susu, maka sunat dibaca kemudian daripadanya. Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Hei Tuhanku, beri olehmu berkat bagi kami pada barang yang engkau beri rezeki akan kami dan beri olehmu rezeki akan kami yang terlebih baik daripadanya dan sunat pula dibaca kemudian pada selesai makan tu semua doa doa tu tuan sekalian tak apalah doa tu ni nah itu ha? tengok ke depan belakang tu syahadah doa ni tentu boleh balik baca sendiri ada belakang tu syahadah setengah daripada adab kemudian daripada makan itu iaitu membasuh tangan iaitu sunat yang di sunah yang hasanah tetapi membasuh akan tangan kemudian daripada makan dengan asnan itu ha? dengan asnan itu bidah hasanah itu bidah hasanah itu asnan ni orang panggil <coughs> asalnya basuh tangan patu ha guna asnan asnan ni maknanya pencuci tangan sabun ke syampu ke pencuci tangan itu termasuk benda baru yang baik disuruh kita basuh. Lepas tu basuh dengan asnan seperti mana sabun kita panggil. Ataupun syampu ataupun gel pencuci tangan apa semua tu itu lagi baiklah. Ada dak dulu buat tak ada. Ha nah, itu. Lah ni kita bubuh orang panggil sesuatu yang baik, lagi baik. Bukan sekadar basuh saja, basuh dengan sabun. Lebih-lebih lagi makanan kita lo ni pula lagi patutlah. Segala macam nenek ada. Macam kita macam sebut dah lah makanan orang kita ni tak macam dulu senang dulu makan roti makan tu dah cukup dah tambah kita ni ha kena nasi kanak tu ha dua tiga hari duk berbau lagi di tangan tu kalau tak basuh betul-betul ha itu patutlah yang pertama ha makanan yang kita makan itu bercampur macam-macam nah -macam. ha, sebab tu cuci dengan asnan bermula kaifiat membasuh tangan dengan dengan usnan itu iaitu seperti disebutkan oleh Imam Ghazali dalam area ulumuddin yaitu dibubuh asnan itu atas tapak tangan yang kiri kemudian dibasuh akan dia segala jari tangannya yang kanan itu kemudian maka digosok akan segala jarinya yang kanan itu kepada asnan yang ada pada tangannya yang kiri itu kemudian maka disapu kedua bibirnya ah ha? kemudian maka dibasuh akan mulutnya dengan jarinya dan digosokkan akan zohir giginya dan batenya dan langit-langitnya dan lidahnya kemudian daripada basuh segala anak jari dengan air kemudian digosok dengan asinan yang tinggal itu akan segala anak jarinya itu hingga bersih tangannya itu itu kata Imam Ghazali basuh tangan bagi bersih gigi-gigi gosok-gosok ha, komok-komok ha, mulut mencuci lebih bersih apa semua sebelum selepas daripada kita makan jangan biar duk berlemoh nah macam sebutlah tentuan kita orang mengaji ni kena ambil contoh Kena contoh, ha? kena tunjuk contoh kita orang mengaji. Ha, jangan orang mengaji nampak orang panggil luklak. Nampak tak kemas. Ha? Tak jaga benda-benda begitu kita buat mudah ya. Nah, ha? ha, ini sunnah. Makan sebelum makan, ketika makan, selepas makan, ada adab yang diajar lagi kita tasawuf ni baik. Sebab tu kalau kita tengok, tuan, -tuan ulama tasawuf ajak kita ni bersih, segak, bergaya, kemas, suci, semua dah. Tapi yang kita, kita tengok setengah pada tu dia guna tasawuf untuk malas dia. Dia buat satu je, zuhud. Ha, zuhud tu lah yang misal berterabu tu. Zuhud tu lah yang janggut berselerak tu. Zuhud tu lah yang jubah berdaki tu. Ha? Kepiah pun sampai ha, naik tilalak penuh. Pasal apa? Zuhud. Ni bukan zuhud. Penyegan. Nah, penyegan. Tuh. Nah. Zuhud ni satu bak. Tapi kita kena ke depan dia jumpa lah bab zuhud ni. Tu kena orang kita silap faham. Ni duk belajar tasawuf lah ni. Cara makan, cara minum, cara tidur, cara berjalan, pi kumah orang, segala macam. nenek, ada dia ajar dalam kitab-kitab tasawuf. Nah, ha? ada dia ajar dalam kitab tasawuf, maknanya orang Islam itu akhlak yang tinggi. Kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam khuluqul azim, akhlak yang besar. Nabi Nah itu. Selekeh-selekeh tak ada lain Islam. Serabut-serabut tak ada lain Islam. Islam ni kemas, segak, gaya. Islam. Itu yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam aja. Ha. jangan kita malas, kita kata yang ni zuhud. Kita malas yang ni kata ini dunia. Kita tu kira sangat dunia. Bedak kita malas. Nah itu. Islam tak ajar pun. Nah. Ha? Baik. Al-faslu rabi' fi adabi bisababil ijtimail wal musyarakati fil akli. Ini ini fasal yang keempat pada menyatakan adab makan dengan sebab berhimpun dan bersekutuan dalam makan iaitu tujuh perkara. Ini makan secara berjamaah dia ada adab-adab dia tujuh perkara. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka 'uluman nafi'a wa arzaqan wasi'a 'amalan salihan سعادة الدار الحسن خالد الرزقين ربنا أتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين